kan hari ini. Terima kasih Sarina dan Sarizan. Assalamualaikum semua para penonton di sana. Sengaja saya bawakan lagi tajuk ini atas beberapa sebab. Sebelum itu saya huraikan dulu mengenai dengan makna sedangkan lidah lagi tergigit. Adapun maknanya adalah apabila kita dalam hidup ini setiap kita mengharapkan kebahagiaan. Jadi dalam kehidupan itu, dalam kita mencapaikan kebahagiaan, sekali-sekala ada kita terlanggar juga ataupun sengketa yang kita hadapi ataupun pergolakan atau krisis. Jadi di situ rangkaian ataupun simbol sedangkan lidah lagi tergigit. Ini kan pula suami isteri, artinya dalam kita akan memakan yang nyaman apa kadang-kadang pun ada tergigit. Jadi saya membawakannya karena sekarang makin bertambah atau makin banyaknya kes-kes krisis rumah tangga dengan cara keganasan, di mana pasangan kurang hormat dengan pasangannya, sama ada yang isteri atau lelaki, dan juga dalam persahabatan kadang-kadang dan juga dalam kekeluargaan. Namun di pagi ini skop saya adalah mengenai dengan krisis rumah tangga. Jadi agak jelaslah apa cuba kita tumpukan dan fokuskan bagi perbincangan hari ini, dan lazimnya apa antara lain punca yang menyebabkan keganasan ini. Terima kasih Sarina. Seperti yang dulu saya pernah membawakan tajuk ini, saya pernah menguraikan mengenai dengan kurangnya pengetahuan seseorang pasangan mengenai dengan perbezaan sifat pasangan lelaki dan perempuan. Namun hari ini saya membawakan satu pengetahuan yang baru, iaitu yang lebih interesting mengenai dengan perbezaan gaya berfikir atau otak pasangan lelaki dan istrinya. Jadi kadang-kadang kalau kita tidak mengetahui semua ini, banyak hal-hal yang tidak diingini terjadi. Jadi hal ini adalah untuk pelajaran saya sendiri dan kita semua. Ya, saya sempat mencatat beberapa research, research ataupun kajian ya, mengikut kajian sebenarnya otak atau daya fikiran lelaki ya, misal kata dalam lelaki ada kekurangan dalam struktur untuk menenangkan atau mengamankan fikirannya. Jadi ia selalu mudah ganas. Jadi ada struktur yang kurang di sana. Sementara yang perempuan lebih banyak dia punya center of memory ataupun pusat ingatan. Jadi kadang-kadang dah heranlah kalau yang bini-bini ni selalunya ingatannya besar macam gajah. Jadi kadang-kadang ingatannya mudah ingat hal-hal yang lalu. Ya, walaupun badannya damit tu pun Ya, jadi kadang-kadang yang baik alhamdulillah, tapi kalau yang buruk ini yang macam mengakibatkan yang memburukkan keadaan lagi. Salah satu lagi punca-punca yang dah diingini. Itu apa, macam mana diungkit-ungkitnya kata puan? Mungkin cara pembawaan lah macam sudah pun selesai seharusnya dia lagi dulu you ini diungkit. Jadi hal yang menyenangkan itu sepatutnya tidak datang lagi diungkit. Biarkan dia berlalu macam itu sajalah. Jadi itulah antara perbezaan cara pemikiran pemikiran lelaki dan perempuan. Jadi itu juga antara perkara yang cuba kita ni fokuskan, cuba dalaminya cara berfikir pasangan ni. Barangkali apa harusnya dilakukan oleh dalam sesebuah rumah tangga tersebut ni puan? Mangsa keganasan rumah tangga ni apa seharusnya dilakukan? Seharusnya dilakukan oleh pasangan mangsa. Okey, selalunya mangsa ni kadang-kadang diam-diam saja. Ia mau memberitahu siapa-siapa, dan hal-hal macam ini selalunya ia akan sakit sendiri di rumah. Tapi adalah baiknya sekarang ini di mana hikmat counselling, di mana-mana jabatan-jabatan, perlulah kita ni orang open mind lah, memberitahu. Kadang-kadang kes yang saya tangani ada yang memberitahu kepada ketua pejabatnya, dan ketua pejabat atau kawan rapatnya akan datang memberitahu kepada jabatan kami, barulah dapat kami tangani. Jadi hal macam ini dia seharusnya ia simpan saja, sama ada ia lelaki atau
wanita. Bermakna tidak terkecuali mereka yang didera oleh isterinya dari pihak lelaki ada membuat aduan kepada pihak JAPIM sendiri ni Puan? Yes. Seperti yang saya katakan tadi, kadang-kadang yang lelaki ni kurang dalam untuk macam menenangkan diri dan dalam fikirannya kurang untuk berinteraksi dengan orang ramai atau committed, mau terikat atau memberitahu ceritanya. Jadi yang selalu terbuka ke depan adalah wanita. Dan di sini ingin saya sambung semula lagi tadi dalam research about daya berfikir. Kadang yang wanita ni selalunya cara bercakapnya ia lebih pitah. Mengikut kajian juga, seorang wanita bercakap dalam 300,000 perkataan sehari berbanding dengan pasangan lelaki cuma 120,000 perkataan sehari. Jadi jauh berbeza. Jadi di sana nampaknya wanita tu kuat bercakap dan dah heranlah kadang-kadang punca utama pun selalu oleh wanita-wanita ni bising. Banyak buku rapat ni banyak kesalahan tu pulang Puan Ya. Jadi maafkan saya pun wanita, dan pun orang kadang di luar sana banyak yang marah saya kan. Jadi sebenarnya itulah research, bukanlah this is not my fault. Kajian yang luas telah dilakukan. Mengatakan. Jadi perkataan-perkataan itu banyak diluahkan dan punca utama selalunya kerana wanita tu banyak cakap sampai pasangan lelaki terdiam dan kadang-kadang sudah diam marah. Okay. Jadi ingin saya share juga dalam cerita ni di zaman Rasulullah saya ada terbaca juga di mana ada juga sahabat ni macam selalu dalam krisis ni juga ada. Jadi isterinya pun selalu membising-bisingkan, cakap-cakap dan teriak-teriak. Jadi para sahabat ini pun kan berjumpa dengan seorang Khalifah Umar Al-Khattab. Jadi dalam dia mendekati rumah Saidina Umar Al-Khattab itu, kedengaran suara isteri Saidina Umar Al-Khattab ini bising dan meneriak-neriak, samalah. Jadi ia pun berundurlah sahabat ini. Jadi artinya hal-hal macam ini bukanlah baru, memang berlaku di zaman tersebut. Jadi tapi nampaknya di sana satu perkataan pun tidak kedengaran dari Saidina Umar Al-Khattab. Artinya perlu kita ambil iktibar di sini adalah lebih bijaksana. Kalau pasangan itu bising, dia sepatutnya kan seorang lagi mendiamkan diri. Itu adalah penting. Kalau dua-dua nanti bertegang urat, seorang yang bercakap, seorang emosi, barulah keluar lagi pergerakan-pergerakan yang boleh mencederakan ni Puan Itu yang ditakutilah ya. Dan rasanya dalam menangani hal sebegini kedua-dua pihak suami dan isteri ini perlu faham itu yang seperti yang dikatakan tadi, walaupun cara berfikir itu agak berbeza, sepatutnya perbezaan itu kita ni raikan bersama itu orang kita ni kongsikan. Itulah itu yang sewajarnya kita ni faham. Namun yang terdapat sekarang ini kurang hormat. Macam orang pasangan cuma tu kadang-kadang isteri menolong suaminya bekerja, tapi datang ke rumah lain lagi dengan marah-marahnya. Tapi kalau isteri yang bijaksana, rupanya tadi ada aku mendengar pasal daya berfikir ini. So kita ni relax sikit until ia macam sehingga ia tenang, baru kita ni menghampiri dan bercakap lagi apa yang terjadi dengan hubungan perkahwinan kita ni. Kenapa sampai macam ni? Kenapa sampai hilang hormat? Dan lagi hal-hal macam ni pun bukan hanya menjejas si isteri atau victim atau mangsa, namun ia juga menjejas anak-anak di sekelilingnya. Kalau dan mereka juga dirinya sendiri. Jadi inilah yang sangat macam mengecewakanlah. Baik Puan Najah, kalau kita perhatikan dalam situasi begini berlakunya penderaan mereka khususnya pelaku ini, perlukah mereka ni menghadiri kaunseling profesional? Ini memang tentunya. Inilah yang kami alu-alukan. Kadang-kadang apabila kes itu datang ke JAPIM, terdapat juga terutama pasangan lelaki kurang untuk tampil ke depan untuk menghadiri kaunseling. Tetapi yang datang untuk mengadu ataupun meluahkan rasa adalah perempuan. Namun kalau kedua-duanya tidak hadir untuk kaunseling itu tidak akan berjaya. Kadang-kadang mungkin juga pasangan itu merasakan kaunseling ini akan menyalahkan mereka ataupun akan menjatuhkan
moral ataupun tidak mendapat support. Namun perlu kami katakan kepada mereka, kami cuma untuk membisaikan keadaan. Jangan termalu. Bukan untuk menerohkannya. Sebab kita ni masyarakat Brunei ni, kita ni mau masyarakat yang bisai, gemilang apa, bukannya orang apabila kita ni terdengar macam tu, kita ni biarkan. Jadi saya ingin mengambil kesempatan ini untuk menyeru klien-klien kami untuk tampil, bukannya untuk kami macam menjatuhkan mereka, tapi kami untuk menolong, membina dan mencari kehidupan yang sebenar untuk pasangan mereka dan keluarga masing-masing. Kalau mereka hendak menyuarakan ni, agaknya kadang-kadang mereka lebih memilih orang lain tersebut. Adakah itu tempat yang tepat tu Puan? Mereka menyuarakan kepada teman-temannya. Ini bergantung daripada kita macam berdiam diri. Sebab sekarang bukanlah waktunya untuk kita berdiam, untuk macam menaruh untuk diri sendiri. Sebab itulah kadang-kadang keganasan melebihi sampai menggunakan pisau, ditakuti tajam, menyakiti diri sendiri, menyakiti fizikal. Jadi jangan sampai hal ini terjadi. Jadi kalau kita ceritakan kepada teman ataupun adik-beradik terdekat, jadi hal ini tidak akan macam memberi terlalu bebanan atau kadang nanti kalau hal-hal yang tidak diingini akan terkejut keluarga, kami dah tahu hal ini. Jadi bisanya bagi-bagi berangin-rangin saja dulu. Ya, mesti sebelum hujan atau apapun ni agak singkat perbincangan kita, mudah-mudahan akan dapat disambung di lain kesempatan. Puan Haja, sangat pendek waktunya sekarang ni Puan. Sekejap lagi kita akan ada ceramah lagi. Jadi mudah-mudahan ini akan dapat dijadikan panduan dalam kehidupan, dan kalaupun ada di antara bis kita boleh menghubungi taliannya, hotline-nya. Ya, saya mengambil kesempatan ini untuk memberikan laluan untuk Facebook 141 dan juga helpline telefon 141 dan Facebook 141 untuk maklumat seterusnya. Sama je 141 tu Puan, 141 ya. Facebook 141, helpline 141. Terima kasih Puan. Sekali lagi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.